Batu. Rock, water. Water. Electric. Tapi most rock lah. Rock kan? Air boleh ya? Air boleh juga. Cuma rock dia double damage, double effective. Balik ya? Kau butuh okey? Kalau dia rock type, rock attack okey lah. Final hydropump dapat. Yes! Kau nak tengok orang cakap macam final hydropump eh? Kau fikir berapa banyak? Dia orang cakap 14 orang pun tak boleh lepak itu look dia. 14 orang. Jadi mungkin banyak orang pakai extensi. 6 sudah atau 3 masuk. 2 charge.
Tiga rai kanji. Seminit lagi eh. Seminit lagi dia? Haa, seminit lagi tadi. Sembilan. Yang risau lah. Alright. Alhamdulillah. First